Lah. Oh, ni apa buka video saja tak rekam tadi. Aduh. Right. Rekam. Abang tak ambil kat gudang tadi. Dah boleh dah sikit. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tujuh rumah apa tu? Tak tahu tu. Dia koyak naik tepi. Dia jadi dalam benang tu kan ni. Tu, rumah siapa tak tahu nak kena tu. Mana? Jen, terbang ambil. Boleh. Takut Zain terbang tu main tu. Oh, tu jadi kotak.